So, dalam kitar haid ni dia ada empat fasa lah. So, biasa kitar haid ni berlaku berapa hari? Biasa kitar haid berlaku berapa hari kelas? Lima. No, kitaran haid secara keseluruhannya berlaku berapa hari? Secara keseluruhannya. Kitaran ni berlaku berapa hari? 28. Okey, 28. 28 hari ya. So kena ingat 28 hari. Awak janganlah ikut awak. Okey, ataupun awak ikut orang-orang yang terdekat dengan awak, mungkin kitaran haid dia berbeza. Okey. Tak 28 hari, mungkin ada yang terlebih sikit, ada yang terkurang sikit. So, setiap bergantung pada orang. Tapi secara umumnya ialah 28 hari adalah kitaran penuh bagi kitaran haid ni. So dalam kitaran haid ni dia ada empat fasa lah. Okay. So ada empat fasa dekat sini. Saya labelkan lah. Fasa yang pertama kita panggil sebagai fasa. Fasa haid. Okay. Fasa haid ni adalah fasa yang pertama. Okay. Ini fasa haid. Fasa yang pertama. Fasa haid ni ialah fasa yang pertama. So berlaku berapa hari? 1 hingga 5. Okey, 1 hingga 5 hari. So awak kena ingat fasa haid ialah fasa yang pertama, berlaku 1 hingga 5 hari, hari yang pertama hingga hari yang kelima. Okey. So fasa yang kedua fasa apa? Selepas fasa haid berlaku fasa apa? Fasa pemulihan. Okey. Maksudnya dia pulihkan baliklah dinding uterus tu. Ini uterus yang dah keluar tu, darah yang dah runtuh bersama-sama dengan darah haid tu. Okey, so dia akan pulihkan semula. Okey, fasa pemulihan ni adalah fasa yang kedua lah Fasa yang kedua. Mungkin sebagai fasa pemulihan. Okey, berapa hari fasa pemulihan? Hari ke-6 hingga hari ke-11. Okey, so 6, 7, 8, 9, 10, 11 pun 5 hari So, bukan 5 hari, 6 hari lah. Lebih kurang 6 hari So, 6 hingga 11. Okey, hari ke-6 hingga hari yang ke-11. Okey, so itu adalah fasa pemulihan. Okey, kemudian kita pergi kepada fasa yang ketiga. Okey, fasa yang ketiga kita panggil sebagai fasa apa? Fasa yang ketiga kita panggil sebagai fasa subur. Okey, fasa subur ni penting, awak kena ingat. Okey, saya ingatkan semula Okey, so fasa subur ni penting. Sebab apa penting? Sebab biasa soalan memang akan tanya berkaitan dengan fasa subur. Sebab apa? Fasa subur ni melibatkan ovulasi ataupun ovum itu dihasilkan atau dilepaskan oleh ovari. Okey. So fasa subur ni awak kena ingat, ia berlaku pada hari ke-12, lepas hari 11 tu kan, hari ke-12 hingga hari ke-17. Tetapi dalam fasa subur ni dia ada tarikh tertentu yang di mana hari itu adalah hari di mana betul-betul ovum itu dilepaskan ke follicle lah, hari yang betul-betul subur So saya labelkan dekat sini. Daripada hari 12 hingga 17 tu, hari yang betul-betul subur ialah hari ovulasi adalah pada hari ke-13 hingga ke-15. Okey. Ini adalah yang betul-betul subur lah. Ovulasi itu berlaku So awak kena ingat ni. Ini awak kena ingat ni Saya gariskan ni. Okey, yang ini awak kena ingat hari ke-13 hingga ke-15. Sebab apa awak kena ingat? Nanti kita akan cuba telikan dengan tarikh Sebab soalan biasa dia akan tanya jawapan dalam bentuk tarikh, okey. So awak kena masukkan dalam kalender lah. Okey, so fasa yang terakhir ni adalah kita panggil sebagai fasa. Fasa terakhir kita panggil dia sebagai fasa prahid Terakhir tu fasa keempat ni kita panggil sebagai fasa prahid. Okey, fasa prahid ni panjang sikit lah Fasa prahid ni dia berlaku pada hari ke-18 hingga hari ke-20. 8. Okey, ini adalah fasa prahid. Okey, so 6 lah 28 hari kitaran ini berlaku Baik. So, awak kena ingat fasa pertama fasa haid 1 hingga 5 hari, fasa kedua pemulihan 6 hingga 11 hari, fasa ketiga fasa subur 12 hingga 17 hari. So, fasa ovulasi dia adalah 13 hingga 15 hari bukan hingga 15 hari. Hari ke-13 hingga hari ke-15 fasa ovulasi yang paling subur ini paling sesuai lah untuk orang yang nak mendapatkan zuriat. Okey, kemudian fasa yang terakhir ialah fasa prahid 18 hingga 28 hari. So kita tengok contoh soalan. Okey, so biasanya soalan akan keluar macam ni. Soalan lain yang biasa dia akan keluar macam ni. Ali dan Siti merupakan pasangan yang baru mendirikan rumah tangga.
Bilakah tarikh? Ha, so awak tengok ni, dia nak jawapan dalam dalam tarikh. Biasanya dalam soalan pun dia akan bagi tarikh. Okay, tarikh apa yang dia akan bagi? Biasanya dia akan bagi tarikh bila dia mengalami haid hari yang pertama eh. Okay, so awak kena tengok pada soalan. Okay, jadi dia nak tarikh. Tarikh yang sesuai untuk mereka merancang mendapatkan zuriat. Sekiranya Siti mengalami haid pada 18 September 2020. So 18 September 2020 ialah hari hari pertama. So awak kena tengok kat sini. Hari pertama dia kita haid. Okay, hari pertama dia datang haid ialah pada 18 September. So awak dah boleh tulis siap-siap dekat garisan nombor ni eh. Ha, ni saya panggil garis nombor lah. Okay, awak nak kira ni awak memang kena buat garis nombor macam saya buat ni. Alright. Ha, kena conteng lah kertas soalan awak tu, awak kena buat macam ni. Okay. Tak payah buat sampai hari ke-28 pun tak apa eh. Ha, tak payah buat sampai hari ke-28, awak buat sampai hari ke sampai ke fasa subuh je. Hari ke-17 ni pun tak apa. Okay. So awak kena ingat. So hari pertama di kita haid bila? Ha, so ini hari pertama di kita haid ni. Eh. Ha, ni hari pertama di kita haid ni. Hari yang pertama 18 September. Jadi awak boleh tulislah dekat tarikh dekat situ. Okay, awak tulis tarikh dekat sini. Awak dah boleh tulis kat sini. Hari pertama dia datang ialah 18 September. Okay, 18 September ataupun kita panggil sebagai 18 hari bulan 9. 20. Eh. Okay, so awak tulis siap-siap kat sini. Okay, 18 hari pertama dia datang. So, lepas awak dah tulis hari yang pertama, awak teruslah isikan kalender ini. Eh. Awak isikan kalender ini dengan tarikh-tarikh dia lah. Ikut saja, eh, follow saja. So 18 ni hari yang pertama, jadi hari yang kedua bila? Hari kedua ialah 19 hari bulan, hari yang ketiga ialah 20 hari bulan dan seterusnya eh, 21, okay, kemudian 22, eh. So ikut pada hari dia eh. Okay, 22, and then teruskan lagi 23, teruskan lagi 24, okay, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So kena ingatlah kalender. Okay, kena ingat kalender. Bulan 9. Bulan 9 ni September kan. September ni ada 30 hari sahaja. So sampai 30 hari bulan lah. So bila masuk hari yang ke-13 ni, dia masuk bila? Okay, hari ke-13 ni ialah hari yang pertama. Bulan 10. Okay, so dia 30 hari bulan 9 ni. Jadi hari ke-12 ialah pada 1 hari bulan 10. Alright. So 1 bulan 10 ni adalah hari pertama bulan 10. Okay. So hari yang pertama bulan, tarikh dia lah, maksudnya tarikh tu satu hari bulan eh, selepas 30 hari bulan, sebab bulan 9 ada 30 hari sahaja. Okay, so satu hari bulan ni ialah hari ke-13 eh, hari ke-13 dia datang hit, satu hari bulan 10. So sambung, okay, hari ke-14 ialah pada dua hari bulan, hari ke-15 ialah tiga hari bulan, hari ke-16 ialah empat hari bulan 10, hari ke-17 ialah 5 hari bulan 10, diikuti 6 hari bulan 10, ke 7 hari bulan 10. So tak payah buat sampai 28 lah. Ha, nak buat apa buat sampai 28? Sebab kita nak fasa subuh saja. So awak gariskan dulu fasa subuh dekat sini. Eh, fasa subuh ialah pada hari ke-12 hingga ke-17 kalau ikut dalam. Kalau ikut dalam fasa lah. Eh, kalau ikut dalam fasa tadi awak belajar kan? So hari ke-12 hingga ni. Okay, hari ke-12 hingga ke-17. Okay. So ovulasi berlaku bila? Ovulasi berlaku pada hari yang ke? Hari yang ke-13 hingga 15. Okay. So ini adalah tarikh ovulasi. Okay. So ini adalah jawapan dia. Eh. Jawapan untuk ovulasi tersebut. Okay. Dia nak tarikh dia kan? Okay. So awak kena jawab nanti dalam jawapannya. Awak kena jawab macam ni. Okay. So kat bawah ni awak jawablah jawapannya. Dekat sini. Tarikh yang sesuai adalah... hari sesuai untuk pasangan ini mendapatkan zuriat ialah, okey, so tengok hari ke-13, 14, 15 tu bila? Satu hari bulan, okey. Okey, satu hari bulan hingga tiga hari bulan, okey. Satu hari bulan 10, 20, 20, 20 hingga tiga hari bulan 10, 20. 20. So awak kena jawablah kat situ eh. Ialah pada saya jawab kat sini. Okey. 1 hari bulan 10, 20, 20 hingga 2 3 hari bulan 10. Okey, dia nak tarikh kan? So ini adalah tarikh dia. Inilah jawapan dia eh. So ini adalah jawapan dia. Right? Dia nak dalam tarikh.
Okey. Soalan-soalan. Ataupun awak jawab salah satu tarikh je. Satu hari bulan. Sama ada 2 hari bulan atau 3 hari bulan pun boleh. Sebab dia nak salah satu tarikh. Okey. Yang betul-betul sesuai. Okey. So, ovulasinya adalah di sini. 13 hari ke-14, hari ke-15. So, tarikhnya adalah di sini. Alright. Itu biasanya soalan yang keluar macam itu. Jadi, apa yang awak perlu buat sekiranya awak jumpa soalan macam ini. Okey. So, awak kena kena buat garis nombor macam saya inilah. Okey. Kena kira satu persatu. Tak perlu sampai 28 lah. Okey, cukup sampai hari ke-17. Okey, hari pasal subuh ni. Alright.